Hai, nama saya Seng. So hari ini saya akan ajar macam mana kamu synchronize kamu punya sales pergi ke club. So bos kamu boleh tengok report online. Thank you. Okay, first, make sure kamu buka hotspot kamu. And then, kamu pergi Wi-Fi setting tablet kamu. Make sure kamu connect pergi ke hotspot sendiri. Jangan connect FoodZaps atau T-Tech punya Wi-Fi. Selepas tu, kamu pergi ke FoodZaps punya apps. Then kamu pergi declaration di sini, declaration, and then kamu kira semua cash yang di dalam cash drawer kamu. Let's say for example, opening saya ada 200, hari ini cash sale saya ada 232, and then hari ini saya dah beli ais RM15. So, kalau saya kira semua cash di dalam cash drawer ada 417, so saya key in di sini, tekan orange punya. Ini saya letak, kalau saya kira dapat 417 termasuk opening, so saya begini, and then saya tekan save. So di sini dia akan tunjuk perfect, maksudnya semua okey lah, tak ada kurang. Kalau declaration ada kurang, dan sini akan tunjuk tu kamu ada kurang duit. Dan kamu tekan end day. Then tekan yes. So automatic, kerana dia sudah connect hotspot atau internet wifi kamu, so dia akan automatic hantar semua sales data pergi ke cloud. So bos kamu boleh tengok report online. So tunggu dia loading dan full data backup. Selepas tu kamu pergi ke wifi setting lagi. Dan kamu tekan sini, tekan either kamu boleh turn off auto connect, reconnect, atau kamu connect balik wifi yang FoodZaps atau T-Tech. So itu sahaja. Thank you. Support system, tak asing.